I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. Como dice el buen zom, tabarau lu done, un ring rau. Tura tura tu, tapi nak.
Toya tu pina kau sandu hau objection. Ini sakit hati lah awam ni, lepas dah. Hati apa ni? Apa yang kita ini? Kau, please continue. Kau ni apa yang kau cium tu? Tak buta ni loh, memang. Kau ni yang kau tu kan nak tua ni. Ini jin yang kau bosan sangat tua ni. Tulen patungna,
토론 건도나 두만무 투도 이렇게 한번 투비 없다는 거 Thank you.